Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih diberikan ruang dan kesempatan dapat melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Dan untuk kali pertamanya selepas kita laksanakan ibadah Ramadan, dan ini kita sudah berada di minggu yang ketiga ataupun hari yang ke-15 Syawal, ya. Tetapi kita masih dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah, ya. Kerana mungkin sebelum Ramadan lepas ada rakan kita yang telah dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Rakan sepengajian kita yang dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bukan tidak dijemput, belum masa lagi. Jadi bersyukur sangat-sangat, ya, kerana kita masih dipilih. Kita dipilih untuk berada di ruangan ini untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, di samping kita terus berusaha untuk mendalami ilmu agama. Dan seperti biasa pada malam Rabu ini, hari Selasa malam Rabu, kita akan sama-sama berinteraksi dengan ilmu tajwid yang melibatkan dengan pembacaan. Terlebih kepada kita memperelokkan bacaan, tahsinul Quran, tahsinul qiraah dalam beberapa surah yang mungkin tuan-tuan sendiri yang akan memilihnya, ya, untuk kita sama-sama mendengarkan, dan kita juga untuk berelokkan bacaan itu, insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa sebelum kita meneruskan perkongsian kita ini, mari sama-sama kita membuka majlis kita dengan bacaan buku kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sepanjang Ramadan kita banyak beroleh ilmu, ya, ilmu secara tidak langsung daripada keberadaan kita di bulan Ramadan itu, ya. Cuma perlu kita pertahankan ataupun kita kekalkan ilmu itu dengan menghadiri majlis-majlis ilmu, ya. Ataupun kita terus beramal dengan ilmu yang kita peroleh daripada madrasah Ramadan, ya, untuk kita buat persiapan bekalan kita di dalam akhirat sana nanti, ya. Mudah-mudahan dengan ilmu yang kita ada itu, ya, sekurang-kurangnya kita dapat berjumpa dengan Allah Subhanahu
dengan hati yang tenang, ya, dengan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk malam ini ya kita akan teruskan juga mungkin berlaku pengulangan demi pengulangan terutama sekali dalam ilmu tajwid, tapi tidak akan diterangkan. Kita tidak akan terangkan lagi, cuma lebih fokus kepada pembacaan tuan-tuan, ya, bacaan dan juga mungkin perlu diselangi dengan ataupun selingan dengan ilmu tajwid yang berkaitan dengan bacaan tuan-tuan. Jadi perlibatan tuan-tuan amat diharapkan, tidak diperlukan, ya, membaca sekurang-kurangnya dapat membaca ataupun mendengarkan bacaan Al-Fatihah, ya, bacaan Al-Fatihah sepanjang Ramadan. Mungkin tuan-tuan banyak pergi ke beberapa masjid, ya, mungkin pendengaran itu agak berlainan sedikit. Ada imam yang bacaannya begitu, ada begini dan sebagainya, ya, berbagai versi, berbagai versi. Dan mudah-mudahan dengan kefahaman kita tentang ilmu Al-Quran, ilmu tajwid ini, ya, menjadikan kita lebih tekun, ya, lebih tekun, bukan sekadar sudah faham ilmu tajwid lepas itu dibiarkan begitu saja, ya, tanpa kita mengulang, ya, ataupun kita memperdalam penguasaan ilmu itu dalam bentuk amalan kita, ya, amalan dalam kita membaca Al-Quran itu, ya, sama ada bacaan itu kita lakukan secara bersendirian atau kita mengadakan program-program bacaan Al-Quran ini secara berbulan, seperti di bulan-bulan Ramadan, ya, bertadarus dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali adalah ilmu tajwid itu kita amalkan dalam bacaan solat, ya. Kita maklum, kita sudah sedia maklum bahawa belajar ilmu tajwid itu fardu kifayah saja. Belajar dulu begini ini fardu kifayah, ya. Tidak menjadi kemestian semua orang mesti datang, ya. Tapi bila kita sudah belajar, maknanya sekurang-kurangnya ilmu yang kita pelajari itu kita kena amal, ya. Jadi wajib fardu ain. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan kebiasaan kita, ya, dengan bacaan surah, bermula daripada bacaan wajib surah Al-Fatihah dan seterusnya bacaan surah yang tuan-tuan rasa ingin mendengarkan, ya, untuk kita menyimak dan juga betulkan bacaan itu, insyaAllah. Jadi tuan-tuan masa dan tempat diberikan kepada tuan-tuan. Mikrofon ada mikrofon, ada mikrofon, maka kita sehalah saja, ya, kita sehalah saja. Atau mau ambil mikrofon sini. Baik, apa? Kalau tidak ada mikrofon, kita akan terangkan bagian yang berkenaan dengan hukuman. Baik, hukuman, ya. Kita selalu dengar hukuman, ya, mat, memdal, ataupun kalau kita melanjutkan dia jadi mad, mat, ya. Bacaan acam paling minimum 2 harakat, paling minimum 2 harakat. Dalam bacaan ini, selalunya hukuman asli ini kadang-kadang kita terabai, ya, disebabkan rasa seronok dalam bacaan kita itu. Akhirnya bacaan hukuman ini kadang-kadang kita terabai. Contohnya dalam bacaan Al-Fatihah, contohnya dalam Al-Fatihah kita baca bermula daripada ayat yang pertama basmalah, ya, Bismillahirrahmanirrahim, ya, Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang hukuman asli di situ berharakat saja. Allah itu ada hukuman yang berharakat. Dan kalimah Allah ini, ya,
Mungkin ada yang bertanya-tanya, jadi kalau kita solat macam mana? Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, ada imam, Allahu Akbar, ya, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Boleh. Ya, untuk kalimah Allah ini dalam bacaan saja, ya, dalam bacaan Al-Quran, ya. Kalau di luar daripada bacaan Al-Quran, ya, kalimah Allah itu yang penting jangan kalimah A-nya yang dipanjang. Allah, Allah, Allah itu boleh dipanjangkan, ya. Tapi dalam bacaan tidak boleh. Dalam bacaan Al-Quran dipanjangkan, ya. Contohnya kita baca, kita lihat dalam beberapa contoh, ya. Dalam surah Al-Kahfi contohnya, Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Kita tidak boleh panjangkan suka-suka kita kalimah Allah. Alhamdulillahilladzi, kita tidak boleh baca suka-suka itu. Kita kenapa dalam solat boleh? Dalam solat lain, dalam solat itu kalimah Allah kita panjangkan, bukan maknanya kita menyalahi, tetapi di situ dapat ada keistimewaan yang lain, ya, keistimewaan yang lain. Tapi dalam bacaan Al-Quran kita tidak boleh. Walaupun kalimah Allah itu dalam Al-Quran, semua kalimah Allah itu kita baca dalam muharrakat saja, muharrakat, ya. Jadi jangan kita baca. Contohnya ayat yang berikutnya, kita lihat kalimah Allah, ya, ada kalimah Allah. Ayat Qul Allah, kita baca, kita baca Qul Allah awida'ur-rahman, tidak boleh suka-suka panjangkan, ya. Tapi kalau keluar daripada bacaan itu kita dibolehkan, ya. Contoh laungan azan, boleh kita panjangkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh baca, ya. Kita tidak terikat dengan tajwid yang lebih seperti Al-Quran, bacaan Al-Quran. Tapi untuk ini, ya, untuk tajwid dalam bacaan Al-Quran sekurang-kurangnya 2 harakat, tidak boleh. Yang penting dalam kalimah Allah ini, yang A itu kita jaga, jangan yang itu yang dipanjangkan. Kalau itu dipanjangkan, itu masalahnya boleh membawa kepada makna yang tidak baik. Kita berani, ya, seperti yang saya ingatkan sebelum ini, jangan kita panjangkan Allahu Akbar, tidak boleh, ya, sebab makna dia itu kita mencabar, Allahu Akbar. Adakah Allah itu maha besar? Kita mau tanya siapa? Kan? Kita mau tanya malaikat. Allahu Akbar. Itu yang perlu kita sama-sama perhatikan, ya. Baik, kembali kepada hukuman tadi. Kembali kepada hukuman, ya. Huruf mat ini ada 3 huruf saja, ya. Alif, waw, dan ya. Huruf alif dia tidak menerima baris, tetapi dia melengkapkan, menyempurnakan hukuman asli, ya, menyempurnakan hukuman asli. Huruf waw dia boleh terima baris, ya, boleh terima baris dan juga boleh dimatikan. Tetapi alif ini dia tidak dimatikan, cuma dia melengkapkan hukum, ya, hukuman asli. Contohnya qala, ya. Sebab huruf alif ini dia tidak menerima baris. Yang menerima baris itu huruf hamzah, ya, huruf hamzah, bukan huruf alif, ya. Kita lihat contoh yang lain. Nah, yang menerima baris ini huruf hamzah, ya, bukan alif, ya. Yang ini ada alif, tetapi melengkapkan yang ada di sini, ya. Yang ini, yang mati ini bukan alif tetapi hamzah, dan begitu seterusnya, ya. Itu dia pelengkap saja, ya. Ba'sa syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasanah, ya. Ini sebagai pelengkap.
menunjukkan bahawa huruf alif ini tidak menerima baris, tetapi dia menyempurnakan hukum, terutama sekali yang melibatkan hukuman asli, ya, adalah asli. Baik. Kenapa kita perlu ulang hukuman ini? Ya, sebab antara kelemahan yang dilihat dalam pembacaan kebanyakan orang ialah hukuman ini, ya, hukuman dalam Al-Fatihah contohnya, ya. Kadang-kadang kalimah itu tidak mengandung iman, tetapi dibaca panjang. Kenapa? Kenapa perlu dibaca panjang? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Kadang-kadang kita baca Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dipanjangkan, kan? Ihdinas siratal mustaqim tidak dipanjangkan sebab ada gangguan di sini. Kalau dipanjangkan juga ihdinas siratal mustaqim, tapi ada halangan di sini. Tetapi yang selalu dipanjangkan kalimah-kalimah yang ini. Ini satu lagi. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Itu tidak ada kalimah, tidak ada hukuman. Bila iyyaka na'budu, menunjukkan situ ada waw yang mati. Tapi bila kita tengok sendiri, tidak ada waw yang mati, semuanya berbaris. Ba'da waw. Yang waw ini kalimah lain tidak sama dengan na'budu. Jadi dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ada juga banyak maghdubi. Itu mak asli, ya. Jadi baca maghdubi dua harakat saja, ya. 'Alaihim waladhdallin. Ada sudah lain. Li pun sudah hukum yang lain, ya. Cuma perlu diingatkan untuk bacaan Al-Fatihah bila kita wasalkan, bukan Al-Fatihah saja, mana-mana surah. Bila kita wasalkan, bila hukum yang melibatkan mad arid ini, maka kita kembalikan kepada hukum asalnya. Hukum asalnya ialah mad asli. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim. Kita kembalikan hukum asal, hukum asli, ya. Tetapi bila kita wakafkan, dia lebih kepada mad arid lis-sukun, ya, mad arid lis-sukun. Mikrofon kita sediakan, ya, ada salah. Jadi kalau tidak ada mikrofon, tidak ada interaksi. Depan insya-Allah ada interaksi. Jadi minggu ini kita tidak ada interaksi, lebih kepada pengulangan sahaja hukum ini, ya, mad asli. Jadi jangan rasa apa diulang, ya. Sudahlah, berapa lama sudah belajar mad saja, ya. Faham dengan aplikasi dalam bacaan itu tidak sama. Yang finalnya itu mengaplikasikan. Kita faham, makna kita boleh terjemahkan kefahaman itu dalam bacaan. Kalau kita tidak dapat terjemahkan, maknanya belum faham lagi. Itu faham saja, belum faham sepenuhnya, ya. Sebab maksud dua harokat ini ialah kita membaca sekadar, ya, memenuhi hukuman asli, ya. Qala yaqulu qila, jangan qala yaqulu. Ya yaqulu, itu dia sebut asli, ya. Itu kalau ada hukum yang bacaan begitu tu, dan bila panjang itu makna, bila sudah panjang bacaan itu, selepas itu ada hukum lain, ada huruf lain. Contohnya mad bertemu dengan hamzah. Mad bertemu hamzah, jangan baca dua harakat, dipanjangkan, ya. Itu dia beza. Tapi kalau tidak ada yang mengganggu, maka
lebih kepada mad asli sahaja. Baik, yang seterusnya mad arid disukun ini. Hukum mad arid disukun, ya, di akhir-akhir suratul Fatihah. Semua di akhir-akhir surah Al-Fatihah itu, ya, ayat yang pertama sehingga ayat yang ketujuh, ya, yang akhirnya itu kita matikan berlaku apabila selepas huruf mad itu terdapat huruf lain selain hamzah, kemudian huruf tersebut dimatikan, ya, disebabkan kita berhenti. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita baca, kan? Ya, ada 3 wajah. Kita boleh baca 2 harakat, kita boleh baca 4 harakat, dan kita boleh baca 6 harakat. Yang paling sempurna 6 lah. Yang paling sempurna 6. Ya, tetapi mengikut gaya bacaan, kita. Kalau gaya bacaan kita itu laju, jangan bawa 6, bawalah 2 harakat. Ya, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Habis 2 harakat dan seimbangkan. Tetapi bila bacaan kita itu lebih kepada bacaan tartil ataupun kita bacaan secara ala-ala taranum, sebaik-baiknya dibawa 6 harakat, ya, sebaik-baik kesempurnaannya ialah 6 harakat, ya. Jadi yang dimaksudkan terdapat huruf mad, dan selepas daripada huruf mad itu ada huruf selain hamzah, ya. Selepas huruf mad ini ada huruf selain hamzah. Selepas huruf mad ada huruf selain hamzah, ya. Mad ada selain daripada hamzah. Ketika itu kita baca dalam 3 wajah tadi, 2 atau 4 ataupun 6 harakat, ya. Dan yang seterusnya berkenaan dengan hukum mad jaiz, ya, mad jaiz, ya, mad jaiz juga berkenaan dengan huruf mad, ya. Berlaku apabila huruf mad bertemu dengan hamzah wasal dalam 2 kalimah, juga dibaca dengan 3 wajah. Sama ada kita baca dengan 2 harakat, 4 ataupun 5 harakat, ya. Yang dimaksudkan tadi, ya, terdapat huruf mad. Selepas huruf mad ini ada hamzah di sini. Ini ada hamzah wasal, ya. Selepas daripada huruf mad ada hamzah wasal. Mad ada hamzah wasal. Ini satu kalimah, ini satu kalimah. Jadi 2 kalimah. Ada pemisah, ada pemisah, kan? Ada pemisah. Maka kita baca dalam 2, 4 atau 5. Setengah kitab lebih kepada 4 atau 5 harakat. Kalau 2 ini terlalu pendek, ya. Bima anzalallahu anfusakum rabbi ahada, 2 harakat, ya. Bima anzalallahu, 4 harakat. Anfusakum, baca anfusakum. Kita gerakkan kita punya jari kita 4, dia 5 harakat. Yang kita gerakkan jari-jari kita, ya, untuk kita membuat penyeimbangan supaya bacaan mad jaiz kita ini dia sama ataupun seimbang, ya. Jangan ada yang dibaca 2, ada yang dibaca 4, ada yang dibaca 5 dalam satu ayat. Kita lihat dalam surah yang selalu kita dengar dalam bacaan ni lah, ya, surah Al-Qadar, kan? Ini dalam surah Al-Qadar, bermula daripada malam yang ke-16 Ramadan sehingga selesai Ramadan, ya. Kita baca, kita dengar imam baca macam-macam kita dengar. Ada yang dipendekkan, bacaan perlahan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma, kalau Al-Quran kita tuan-tuan menggunakan hukum ini, Al-Quran tajwid ini, dia merahkan, ya, menunjukkan
disebutkan itu bacaan ini perlu dipanjangkan dalam 4 atau 5 harokat, ya. Selepas tanda merah ini, yang merah ini hurmat bertemu dengan hamzah dalam kalimah yang berikutnya, ya. Dibaca 5 harokat paling maksimum, ya. 4 dan ada juga yang membolehkan 2 harokat, ya. Tapi sebaik-baiknya 5 harokat, sebaik-baiknya. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Ya, di sini umat baca istilah. Ya. Baik, bila kita bandingkan dengan buku Mat Arif disebut huruf mat, selepas huruf mat terdapat huruf selain hamzah. Tetapi untuk baca di sini selepas huruf mat terdapat huruf hamzah wasal pada kalimah yang berikutnya, ataupun dengan arti kata lain terdapat mat bertemu dengan hamzah dalam buah kalimah yang berasingan. Dia punya ayat macam lain-lain punya, tapi maknanya sama. Maknanya mat itu bertemu dengan hamzah dalam bentuk yang lain. Dia ada lagi yang dipanggil mat wajib dia kalimah. Contohnya al-malaika. Ini mat bertemu hamzah dalam satu kalimah. Beza dengan mat jaiz 2 kalimah. Ya. Jadi untuk mengesan tajwid ini tuan bukan sekadar tahu hukum saja, tetapi mengenal pasti hukum itu dalam Al-Quran, dan yang paling pentingnya ialah mengamalkan ilmu itu dalam bacaan kita. Mengamalkan yang paling wajib itu, ya. Sebab kita sudah belajar terlepaslah orang lain. Kewajiban belajar ilmu tajwid itu sudah kita ambil, menyebabkan orang lain sudah terlepas di sini. Tapi dalam mengamalkannya itu kita tidak boleh lari daripada mengamalkan bacaan. Lebih-lebih lagi kalau kita memang faham betul, ya. Hukum ini hukumnya ini, tapi dalam bacaan kita tidak baca mengikut hukum yang kita tahu. Ini boleh menyebabkan berlakunya suatu maksiat dalam bacaan. Maksiat itu bukan maknanya maksiat yang berat, ya, tetapi dalam bacaan itu berlaku pelanggaran, ya. Ya. Qadar. Tiga bacaan. Ini berkenaan dengan roh yang mati. Ya. Yang mana kita baca? Ada yang baca qadar, ada yang qadar, ada yang qadar. Yang penting sifat huruf ra itu ditunaikan. Kalau kita baca inna anzalnahu fi lailatul qadr, qadr itu jadi qalqalah, ya. Jadi qalqalah hilang ra-nya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, qadar, kan? Itu ra-nya itu tidak sempurna mati. Cara mewakafnya itu kurang sempurna, ya. Tapi kita baca inna anzalnahu fi lailatul qadr, tidak terlalu qalqalahnya, tidak terlalu kuat qalqalahnya sehingga menghilangkan huruf ra. Jangan sampai hilang huruf ra. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Dan qadr seolah-olah macam kita huruf ra. Tapi kita ingat qadr berlaku getaran, tetap berlaku getaran. Sebab itu ada huruf, ya, ada huruf. Jangan mengatakan inna anzalnahu fi lailatul qadri. Itu mau dibunyikan juga, ya, tetapi tidak mahir untuk membunyikan. Akhirnya dia baca qadri. Kalau surat bacaan itu lebih baik surat bacaan, jangan berhenti. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma
tidak ada huruf yang terabai. Tidak ada huruf yang terabai. Kalau dibaca saja, maknanya kita menjadikan seolah-olah tidak wujud huruf ra. Tidak wujud huruf ra. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ya, memang macam-macam kita. Ya, tapi kita kena cari. Setiap huruf Al-Quran ini ada haknya, maka kita tidak menaikkan hak itu menurut pandangan Sayyidina Ali, supaya kita mentajwidkan setiap huruf Al-Quran ini dengan meletakkan haknya. Huruf ra ini perlu dibunyikan, walaupun tidak membunyikan baris, tapi getaran itu ada. Qad, qad, tidak bunyikan, ada getaran. Kalau tidak ada getaran, orang sempurna di sini wakaf. Tapi memang agak sukar buat sukar sebab membunyikan sesuatu yang tidak jelas bunyinya. Ya, tapi qadri itu bukan lagi membunyikan secara tersembunyi, tetapi terlalu jelas. Maka disarankan kalau bacaan begini lebih baik wafalkan bacaan. Sepanjang nafaslah, ya, sepanjang nafas itu sampai ayat yang terakhir. Tapi sampai yang terakhir Fajri juga macam mana? Satu lagi sampai surah yang berikutnya. Ya, maka perlu kepada kemahiran. Perlu kepada kemahiran. Ya, bukan surah Al-Qamar, banyak lagi surah-surah. Surah Al-Asr katanya. Wal 'asr, wal 'asr. Wal 'asri tidak berhenti. Wal 'asr, jangan wal 'asr. Wal 'asr ya, bukan ra. Jadi ra wal 'asr. Asr. Kalau kita tulis dalam bentuk hadawiyah ESR. ESR tambah lagi ESRR kan ada getaran. Wal 'asr. Tapi jangan wal 'asr. Wal 'asr itu terlalu nampak getarannya itu. Ya. Sehingga dia membentuk satu bunyi yang agak lain sedikit. Ya. Ayat seterusnya innal insana lafi khusr. Dan ayat seterusnya illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq al tasbih wa tawassaw bis sabr. Sama kali apa? Tujuan sabr. As-sabr. Jangan wa tawassaw bis sabr. Kalau sabr jadi qalqalah. Ya, tidak ada berlaku qalqalah. Sebenarnya qalqalah berlaku pada ba yang mati ini, tapi disebabkan ada ra di sini akhirnya, maka kita dilembutkan untuk qalqalah dari itu dan memberikan getaran kepada huruf ra yang terakhir. Getarkan lidah pada getaran dalam, jangan langsung tidak ada getaran. Baik. Kalau ada pertanyaan, ya, tapi kita angkat sedikit suara atau dekat-dekat sedikit. Wal 'asr, asr, asr. Wal 'asr, wal 'asr. Jangan wal 'asr, wal 'asr ya surah. Wal 'asr ada getaran. Ya, tetapi getaran yang halus, ya, getaran yang halus. Jangan sampai wal 'asr innal insana lafi khusr. Getaran itu sebaik-baiknya jangan kuat, ya, tapi ada getaran. Kalau orang pertikai baca kita boleh baca secara berdepan, menunjukkan macam mana yang menunjukkan dan menggetarkan ataupun melaksanakan menaikkan dari yang hak, walaupun dia dimatikan. Ya, tapi kalau tidak mematikan baca wasal wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu sehingga selesai. Ya. Tapi kita tidak boleh lari Ustaz. Kita berusaha juga untuk dapat melaksanakan menunaikan ini. Ya. Walaupun agak sukar, tapi itulah cabaran juga. Ya, berusaha untuk seboleh mungkin dapat menyebut dengan baik. Baik. Ada
tadi. Ya. Baik, seterusnya kita melihat hukum mad wajib. Mad wajib muttasil. Jadi mad jaiz ini dalam dua kalimat, mad wajib dia dalam satu kalimat. Dalam satu kalimat, ya. Boleh dibaca dalam dua ataupun tiga keadaan. 4, 5 ataupun 6 ketika waqaf. Ya. Tapi dalam wasal paling itu dalam 5 harokat. Nah, dia bila waqaf ini sebab dia menyebabkan arif sebab dimatikan. Dan seterusnya berkenaan dengan mad lazim kalimah musaqqal. Nah, mad lazim kalimah musaqqal pada kalimat ad-dallin dalam Al-Fatihah. Dalam Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah ada, dalam surah Al-Duha pun ada, dan banyak lagi. Yang penting tanda-tanda untuk mad lazim kalimah musaqqal ini sudah saja selepas daripada tanda mad ini, selepas daripada mad ini terdapat huruf yang bertasydid. Terdapat huruf yang bertasydid. Itu mad lazim kalimah musaqqal. Nah, contohnya wa wajadaka dhallan fahada. Dibaca dengan menekan sedikit. Kalau tuan-tuan nampak selepas daripada tanda mad ini ada huruf yang bertasydid, maka dipanjangkan dan ada tekan sedikit sebab di situ ada tanda syaddah. Syaddah, kan? Ada yang baca wa wajadaka dhallan fahada. Ada yang baca begitu. Bukan dia tidak tahu, mungkin dia kurang faham. Ada juga, tapi waladhdallin tidak pernah dengar. Pernah dengar? Ada macam itu? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Kalau ada yang begitu, maknanya perlu dibetulkanlah sebentar, tekan sedikit. Sebab ada tanda syaddah. Itu dipanggil lazim kalimah musaqqal. Musaqqal, ada pemberatan di situ. Bukan, ini tidak sama dengan yang lain. Contoh yang ini, selepas huruf mad ini, huruf hamzah, ya, wa wajadaka 'ailan fa'akhna. Jangan kita samakan. Wa wajadaka 'ailan. Tekan, jangan ditekan. Sebab itu tidak ada tanda syaddah. Yang ada tanda syaddah saya boleh buat. Ya, saya sebut macam itu. Al-Haqqah. Al-Haqqah. Jangan Al-Haqqah. Al-Haqqah. Tidak pernah mad lazim kalimah musaqqal. Dan yang berikutnya berkenaan dengan mad lazim kalimah mukhaffaf. Dia berlawan musaqqal dengan mukhaffaf. Kalau musaqqal ni berat, tapi mukhaffaf ni ringan. Ringan sebutan. Al-ana baca begitu, ya. 6 harokat. Ini mad lazim kalimah mukhaffaf, ya, mad lazim kalimah mukhaffaf. Dan hukum ini tidak begitu banyak dalam Al-Quran. Ya. Ini sudah contoh hanya satu kalimah ini sahaja dalam Al-Quran. Satu kalimah cuma ada 2 tempat. Yang 91 surah Yunus. Jadi kalau contoh cari lagi itu susah lah. Tidak akan kuat hukum lain. Ya. Baik. Ada soalan? Saya confused. Musaqqal mukhaffaf. Jadi dalam kita baca Al-Quran, selain kita faham ilmu
tajwid, kita juga kenal pasti hukum tajwid, ya, kenal pasti hukum. Sebab kalau kita tidak mengenal lebih mendalam lagi, ya, kita sukar untuk membuat bacaan yang lebih baik, ya, bacaan yang lebih baik, sehingga kan kita bila kita membaca, kita lebih bergantung kepada apa yang kita dengar. Ini mengikut saja. Yang kita dengar, kita hafal, kemudian ikut saja. Ya. Tapi bila kita belajar dengan lebih detail lagi, kita bukan lagi hanya mendengar, tapi kita perlu memperhalusi bacaan kita. Ya. Kadang-kadang kalau kita sudah hafal, lepas itu kita baca, berarti kita tengok betul, baru kita rasa macam selama ini kita baca saja, kita dengar. Ya. Itu kemahiran membaca dengan bertajwid, ataupun kemahiran kita menghafal tanpa merujuk hukum tajwid. Ya. Kedua-duanya boleh diterima. Ya. Sebab itu ada di kalangan kita yang boleh baca Al-Quran tapi langsung tidak tahu hukum tajwid. So ada juga dia mahir hukum tajwid tapi tidak boleh baca Al-Quran dengan baik. Kan? Benar dia berlaku disebabkan kurang kemahiran. Yang kita mau, kita boleh baca Al-Quran dengan baik dan kita boleh menguasai ilmu tajwid dengan baik. Jadi kita sekarang ini berada di mana? Jadi kalau kita mahir kedua-duanya, alhamdulillah, tinggal kita kembangkan saja, ya, fungsikan, buat kelas ataupun ajak rakan-rakan kita untuk mengelokkan bacaan. Baik. Mad lazim harfi musaqqal. Ini bila disebut mad lazim harfi ini, dia lebih kepada huruf, ya, berkenaan dengan huruf-huruf yang ada dalam Al-Quran, kan? Ya, kalau macam yang ini nih, ya, alif lam mim ra, alif mim shad, ta, sin, mim. Ini dibaca dengan membacanya secara ringan sahaja. Alif lam mim. Tetapi yang di sini yang menjadi ringannya ini di sini pada kalimat alif saja. Alif disebut alif lah. Tapi lam dengan mim itu dia ada hukum lain. Dia ada hukum lain. Alif lam dengan mim sudah ada hukum lain. Mad lazim harfi musaqqal. Tapi kalau yang lam sama mim ini, dia lebih kepada yang dimaksudkan dengan musaqqal, ya. Dan tadi itu yang saya maksudkan tadi itu hukuman lazim harfi mukhaffaf, ya. Silap. Mukhaffaf ini ringan. Hamim, alif lam alif ni mukhaffaf. Qasim, qa ini musaqqal, mukhaffaf. Sin, qasim. Kalau di sini dia bukan, ya. Sin dia lebih kepada musaqqal. Qasim, yasin itu harfi mukhaffaf, ya. Tapi kalau musaqqal ini, sebab di situ melibatkan hukum lain, ya. Alif lam mim, ya mim dengan lam alif mim, kan? Lam alif mim, yang mim itu kita matikan, lepas tu kita masukkan huruf mim pula. Lam mim mati bertemu dengan mim. Jadi kembali kepada hukum mad lazim, hukum idgham syafawi, ya, idgham syafawi cara bacaan, ya. Alif lam mim. Jadi musaqqalnya di sini. Ya, jadi musaqqalnya di sini. Ya. Alif lam mim ra. Ini kena kita kena perhatikan betul-betul, ya. Sebab takut nanti kita baca, nanti kita mengajar kita punya anak, macam mana bunyinya ni? Kita pun buat cara kita sendiri. Alif lam mim ra macam ejaan al-mari. Jadi al-mari, al-mas, jangan jadi al-mas.
Anak kita ikut tilawah, ikut tilawah, lepas itu kita rujukannya kita tiba-tiba masuk dalam tilawah al-maut. Itu apa sudah jadi? Ya. Alif lam mim shad. Alif lam mim shad. Ini bacaan. Ya. Ada juga hamim ain sin qaf. Jangan hama asaqa. Itu selalunya berada di awal-awal surah. Ini selalu berada di awal-awal surah. Dan seterusnya insyaAllah ya, ini ulangan sebenarnya ulangan, tapi bagi yang kali pertama mengikuti slot ini ya, mudah-mudahan selepas ini akan ada lagi ya, akan menimbulkan rasa semangat untuk mendalami ilmu tajwid ya. Sebab bila kita tengok saja makin kita rasa banyak hukum tajwid. Ini baru hukuman, hukum yang lain itu ya. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah untuk minggu akan datang mudah-mudahan kita diberikan peluang ya, masalah teknikal akan dapat diatasi insyaallah ke depan. Jadi tuan-tuan akan diberikan ruang dan peluang untuk sama-sama mendengarkan bacaan ya, dan yang sebaik-baiknya ilmu yang kita sudah peroleh, ilmu yang kita sudah faham mengenai tajwid ini, kita kongsikan balik dengan rakan-rakan. Kita kongsikan balik, maknanya tuan-tuan ulang balik hukum tajwid tadi. Contohnya kita baca ini hukumnya ini, bacaan ini bacaannya ini, hukumnya ini. Kita terangkan balik. Barulah berkesan ilmu tajwid kita itu, dan kita dapat insya-Allah dengan kemahiran yang kita peroleh itu menjadikan kita lebih bersemangat untuk menggerakkan dakwah melalui bacaan ya, terutama dalam bacaan. Jadi sekali itu saja tuan-tuan, mohon maaf atas kesilapan peluang ada di masa sempat ini. Selamat Hari Raya selamat Hari Raya ya, hari yang ke-15 sudah ini. Yang mudah-mudahan ada keberkatan dalam perbincangan kita ini ya, tuan-tuan akan lebih difaham dan lebih fokus dengan pembelajaran. Dan sebaik-baiknya ya, kita jangan abaikan segala ilmu itu, bukan sekadar mendengar lepas itu balik rumah buat macam tidak ada apa-apa. Kita cuba mengkaji balik. Setelah kita membaca Al-Quran itu banyak sebenarnya perkara yang perlu kita ketahui, bukan sekadar membaca, tapi kita juga perlu mengesan dan juga ya. Jadi sekadar itu saya berdoa kita tangguhkan dengan bacaan surah Al-Asr dan tasbih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.